Okey, baiklah. So, saya nak share apa yang perlu kita buat bila kita terima dokumen make a copy macam ni untuk kita share dengan murid-murid kita. Okey, so hanya perlu klik pada make a copy. Okey, so dia akan keluarlah copy yang baru. Okey. So, kat sini cikgu boleh edit lah tajuk dia. Okay, contohnya 4.3 kitab head. Soalan pun sama, cikgu boleh edit apa yang cikgu nak edit, cikgu boleh edit kat bawah ni. So bila cikgu dah selesai semua edit, okey, untuk share pada murid-murid, just tekan pada butang send. Okey, and then pilih yang kat tengah ni. Okey, so dia bagi link yang panjang, kita boleh pendekkan, klik shorten URL. Okey, kemudian terus copy. Okey, so bila kita copy, kita boleh share lah. Contohnya, saya share dekat Telegram terlebih dahulu. Okey, so nanti yang kita dah share ni, kita boleh send terus kepada WhatsApp ataupun Telegram murid dan murid akan jawab. Okey, cikgu, bila murid dah jawab, okay, kita boleh tengok respon diorang kat sini, respons ni. And then, okay, markah untuk kesemua murid. Untuk cikgu tengok, okay, sekarang kosong lah sebab tak ada yang respon lagi. Okay, kalau dah ada yang respon, markah cikgu boleh tengok dekat sini. Okay, cikgu just create spreadsheet ni. Okay. So, dia akan keluar. Okay, so dia akan keluar macam ni lah. Okay, skor berapa, nama apa, dari kelas mana. And then, setiap soalan lah, dari 1 sampai tamat. Okay, itu saja.